Ini ada orang ambil surah Al-Baqarah 98. Ini puak-puak Mu'tazilah. Dia cari jalan nak kata Quran tu makhluk. Semua yang diucap tidak boleh memalingkannya daripada makna hakiki kecuali dengan hujah dan dalil. Ketika Allah berfirman alalahul khalqu alalahul khalqu kehuilah Allah memerintah Allah itu menciptakan maka termasuk semua makhluknya Allah semua makhluk ini Allah buat dan ketika Allah Taala berfirman wal amru wal amru dia mengeluarkan perintah dari segala ciptaannya apa yang kita sebut tadi menunjukkan bahawa perintah tidak termasuk makhluk Allah cipta makhluk dia Allah mengeluarkan arahan pada makhluk dia Allah cipta langit langit itu makhluk Allah Allah cipta bumi bumi makhluk Allah maka Allah memberi arahan pada langit dan bumi antaquma sama antaquma kamu kena berdiri tegak maka perintah Allah kepada makhluk perintah itu adalah kalam maka kalam Allah bukan makhluk kalam Allah turun kepada makhluk tapi kalam Allah bukan makhluk dia kata jika seseorang bertanya, bukankah Allah berfirman dalam kitabnya, "Man kana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa Mikail?" Barang siapa menjadi barang siapa yang menjadi musuh Allah, malaikat-malaikatnya, dan rasul-rasulnya, Jibril dan Mikail. Jawab, kami mengkhususkan Al-Quran dengan ijma' dan dalil. Ketika Allah menyebutkan dirinya para malaikat dan tidak memasukkan Jibril dan Mikail dalam golongan malaikat walaupun mereka tersebut malaikat lalu menyebut keduanya seolah-olah dia berfirman para malaikat kecuali Jibril dan Mikail kemudian dia menyebut keduanya setelah menyebutkan para malaikat dan dia berfirman Jibril dan Mikail ini ada orang ambil Surah Al-Baqarah 98 Ini Puan-Puan Mu'tazilah Dia cari jalan nak kata Quran tu makhluk Dia cari jalan nak kata Quran tu makhluk Imam Abu Hassan kata Quran bukan makhluk Imam Abu Hassan bawa ayat yang kita semang tadi ni Ayat Rum 25, Surah Rum 25 Dan Al-A'raf 54 Allah mencipta dan Allah memerintah dan Allah perintah kepada langit kepada bumi dengan perintah dia. Maka perintah Allah bukan makhluk. Maka Mu'tazilah ni dia nak cari akal, dia nak kata Quran tu makhluk. Dia kata cuba tengok satu ayat dalam surah Al-Baqarah 58. Dalam ayat itu Allah menyatakan siapa yang bermusuh, siapa yang memusuhi Allah dan malaikatnya dan rasulnya dan Jibril dan Mikail. Jibril Mikail ni bukan malaikat kah? Tadi dia dah kata dah siapa yang bermusuh dengan dia dan dengan malaikat cukuplah <coughs> masuklah Jibril. Tapi tak dia sebut lain. Dia sebut siapa yang bermusuh dengan dia dengan malaikat dengan rasul dia sebut nama Jibril, dia sebut nama Mikail. Jadi Mu'tazilah kata nak tanya sah dalam ayat ni Jibril dengan Mikail malaikat ke tak? Sebab kalimah malaikat sebut depan nama depa dua orang sebut belakang. Sebab dia nak kata apa? Dia nak ambil ayat ni, dia nak kias dengan ayat yang kita baca tadi. Allah kata, ketahuilah bagi Allah itu ciptaan dan perintah. Ciptaan dan perintah. Mu'tazilah nak kata apa? Ciptaan dan perintah adalah makhluk. Ciptaan dan perintah adalah makhluk. Jadi, dia nak kias kepada apa? Allah sebut malaikat, kemudian Allah Kecuali kan sebut nama Jibril Dalam malaikat Jadi Allah sebut asli nama mereka Ini Apa dalilnya Dia nak ambil dua ayat tu Dia nak bubuh Satu baris Kalau Allah boleh mengeluarkan Nama malaikat Jibril dan Mikael Dari senarai nama malaikat Hakikatnya mereka adalah malaikat Maka Begitulah dengan ayat uh, 54 Allah kata baginya mencipta Dan baginya perintah baginya cipta baginya perintah walaupun Allah perintah tetapi perintah dia tetap makhluk kerana perintah itu bukan dia perintah bukan diri perintah bendanya keluar manakala diri dia apa yang ada pada diri dia macam Allah kata malaikat Jibril dan Mikail walaupun dia kata malaikat tu asli, Jibril Mikail Jibril Mikail hakikatnya daripada malaikat maka bila Allah kata Allah mencipta Allah perintah Maka perintah Allah dari ciptaan Allah Maka dua-duanya adalah makhluk Macam Jibril dan Mikael juga daripada malaikat Boleh faham tak? Kasi faham seorang-seorang <laughs> Ini cara Mu'tazilah dia nak keluar kepala otak kita Dia nak perah kepala otak kita Kata Imam Abu Hassan Al-Ash'ari Ketika Allah Ta'ala berfirman Alalahul khalq wal amru Ketika Allah berperintah, Allah berfirman, ala lahul khalq wal amru lah baginya penciptaan dan baginya memerintahkan kata dia tidak ada dalil membuktikan bahawa dia memberikan pengkhususan firman-Nya lahul khalq menunjukkan semua makhluknya setelah menyebut semua makhluknya dia berfirman wal amru yang berarti dia memisahkan antara perintah dan makhluk Perintah Allah adalah kalam Allah Ucapan Allah Dan konsekuensinya Kalam Allah bukanlah makhluk Jadi kenapa Allah Boleh pisah sebutan malaikat dengan Jibril Salah satunya Tuhan pisahkan kerana masalah Yahudi Sebab Yahudi Yahudi dia tak bermusuh dengan semua malaikat Dia bermusuh dengan malaikat-malaikat ni ya. Dia bermusuh dengan Jibril Dia bermusuh dengan Mikael Malaikat lain dia terima Maka Allah katakan kepada orang Yahudi Man kana aduwa lillah Siapa yang buat aku sebagai musuh Wa malaikati Dia ambil semua malaikat buat musuh Dia ambil semua malaikat buat musuh Wa rasulihi Dia ambil semua rasul-rasul aku buat musuh Wa Ataupun Dia hanya mengambil Jibril dan Mikail sahaja buat musuh Dari golongan malaikat tadi maka dia juga bermusuh dengan aku jadi tak, tak larilah ayat tu sama juga dengan ayat kita baca tadi Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Allah katakan ala lahul khalqu wal la amru bahawa Allah ta'ala itu menciptakan dan Allah ta'ala itu memerintahkan maka dalam ayat ini tidak ada apa-apa pun -apa dia ayatnya begitu umum ayatnya begitu umum dan Allah memisahkan antara perintah dan makhluk Allah kata ala khalq Allah itu menciptakan dia cipta banyak benda wal amru dan dia memberi perintah kepada makhluk dia ayat itu sangat memisahkan antara makhluk dan perintah Allah menjadikan makhluk dan memerintah makhluk itu dia yang beri arahan pada makhluk itu seperti ayat Arum Ar tadi Allah bagi perintah pada langit pada bumi berdirilah kamu maka dengan perintah Allah mereka berdiri maka daripada dalil itu kata Imam Abu Hasan menunjukkan kepada kita bahawa kalam Allah itu bukannya makhluk juga Allah berfirman lillahi al-amru min qablu wa min ba'du ba bagi Allah lah urusan sebelum dan sesudah yakni sebelum dan sesudah mencipta makhluk ini bererti perintah bukan makhluk Allah kata lillahil al amru. Allah ini Allah ini dia ada perintah dia. Dia memiliki urusan perintah. Min qablu wa min ba'du. Perintah Allah ni dia ada dekat Tuhan sebelum dia buat makhluk dan sesudah dia buat makhluk. Bermakna perintah tu ada dekat dia. Sebelum dia buat makhluk dan selepas dia buat makhluk. Ini satu dalil kata Imam Abu Hasan bahawa perintah bukan makhluk makhluk tu hari ni ada boleh besok tak ada sebelumnya ada selepasnya tak ada bukan tak ada kemudian ada tetapi al-amru di sisi Allah bersama dengan dia lillahi lillahi amru bagi Allah itu ada perintah yang dia keluarkan ada perkataan yang dia lafazkan maka perkataan dia ada dengan dia adapun makhluk min qablu wa ba'du dia boleh ada dia boleh tak ada dia boleh ada lah ni Dia boleh ada kemudian Maka makhluk benda yang boleh ada Boleh tak ada Tapi perkataan Allah tu ada dengan dia Walaupun tak ada makhluk Perkataan tu tu ada dengan dia Menunjukkan Dia kata bu, Menunjukkan bahawa Ini bukan makhluk Kalam Allah bukan makhluk